Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera kepada seluruh rakyat Malaysia. Seperti biasa, saya akan mulakan dengan makluman mengenai tindakan Task Force Operasi Pematuhan. Semalam, Task Force Operasi Pematuhan telah membuat 84,051 pemeriksaan bagi memantau dan menguatkuasakan SOP PKPB di seluruh negara. Sebanyak 5,511 pasaraya, 4,908 restoran, 943 penjaja dan 1,361 kilang serta 4,132 bank telah diperiksa. Pemeriksaan juga telah dibuat di 1,157 terminal pengangkutan darat, 237 terminal pengangkutan air dan 183 terminal pengangkutan udara. Pasukan Task Force juga telah memeriksa sebanyak 35,035 buah kenderaan persendirian, 2,543 kenderaan awam dan 461 vessel. Dan turut diperiksa adalah 2,243 pasar awam, 4,420 tempat ibadah, 1,332 tempat riadah dan 585 tapak binaan. Sebanyak 3,621 pasukan pematuhan telah membuat pemantauan dan melibatkan seramai 19,056 anggota. Semalam, PDRM telah menahan seramai 39 individu dan mereman 18 individu di atas kesalahan melanggar SOP, dan PDRM juga telah mengeluarkan kompaun kepada 21 individu. Justru sekali lagi saya ingin ingatkan bahawa supaya semua rakyat mematuhi setiap SOP dan peraturan yang dikeluarkan oleh kerajaan. Kerjasama dan kawalan kendiri daripada tuan-tuan dan puan-puan semua amat penting di dalam kita memerangi COVID-19 ini. PDRM juga semalam telah mengadakan 157 sekatan jalan raya rentas sempadan negeri di seluruh negara dan memeriksa 216,594 kenderaan. Semalam, sebanyak 1,613 kenderaan telah cuba merentas negeri atas alasan untuk pulang ke kampung dan telah diarahkan berpatah balik oleh PDRM. Dan nampaknya agak berkurangan sikit berbanding dengan hari sebelumnya, iaitu 2,539 pada hari sebelumnya. Semalam 1,613. Jadi ada sedikit kekurangan. Dan negeri yang mencatatkan cubaan rentas negeri untuk pulang ke kampung tertinggi adalah Selangor, 329, diikuti dengan Kedah 211 dan Pulau Pinang 196. Seperti saya katakan bahawa tindakan jika tidak diambil sewaktu mereka pulang, mereka mungkin akan diambil tindakan selepas mereka balik ke bandar ataupun ibu kota tempat mereka bekerja. Mengenai operasi Ops Benteng ataupun operasi untuk kawalan di sempadan, saya ingin maklumkan bahawa operasi untuk kawalan sempadan negara ini berterusan, terutamanya di lorong-lorong tikus. Dan kita telah pun memperketatkan
lorong-lorong tikus ini bagi menyekat kemasukan pendatang asing tanpa izin ataupun parti bagi mengekang penularan wabak COVID-19 ini. Dan kita juga telah pun bersetuju dan mengeluarkan arahan kepada agensi-agensi yang menguatkuasakan kawasan sempadan termasuk lorong-lorong tikus ini supaya terus memperketatkan kawalan sempadan ini. Terutamanya yang kebimbangan kita adalah kemasukan selepas tamat sambutan Hari Raya nanti. Apabila tamat Hari Raya, kita takut di kalangan parti daripada negara-negara yang berhampiran kita, mereka akan datang semula. Terutamanya apabila sektor-sektor perkilangan dan sebagainya dibuka apabila Hari Raya, cuti Hari Raya tamat. Jadi kita akan memastikan kawasan sempadan kawalannya diperketatkan. Hasil usaha agensi-agensi penguatkuasa sempadan seperti PDRM, ATM, Agensi Kawalan Sempadan Malaysia, Agensi Penguatkuasa Maritim Malaysia, APMM dan Jabatan Immigration Malaysia, mereka telah berjaya menangkap 287 parti dan 28 tekong di atas percubaan memasuki negara secara haram. Mereka yang ditahan telah cuba membolosi kawasan sempadan negara di pantai barat Semenanjung, kawasan sempadan utara Malaysia Thailand, kawasan sempadan Sarawak, Sarawak Indonesia dan juga di pantai timur Sabah. Pihak berkuasa juga berjaya mengusir 29 parti dan 3 tekong yang cuba memasuki kawasan sempadan negara. Kerajaan akan terus, seperti yang sebutkan, akan terus memperketatkan kawalan ini. Kerana bukan saja dari segi pencerobohan tersebut, tetapi kebimbangan kita. Mereka akan menjadi penyebar yang akan menularkan COVID-19 di kalangan rakyat kita. Dan memang, seperti saya katakan, bahawa kawalan sempadan dan tidak membenarkan parti merupakan usaha berterusan yang dilakukan oleh agensi-agensi penguatkuasa sempadan. Mengenai ops sanitasi awam di bawah kawal selia KPKT, sejak 30 Mac 2020 telah melakukan 7,024 operasi sanitasi yang merangkumi 174 zon termasuk di 78 zon kuning dan merah. Sebanyak 10,665 premis telah disanitasi yang terdiri daripada 2,613 pusat perniagaan, 3,850 bangunan kerajaan, 1,578 kawasan perumahan termasuk PPR, 2,275 tempat awam dan 3,349 pasar raya. Semalam, sebanyak 73 operasi sanitasi yang meliputi 27 zon merah dan zon kuning di 13 buah negeri, termasuk 16 operasi di Sabah, 16 operasi di Sarawak, 12 operasi di Johor dan 19 operasi di Kedah. Mengenai pengurusan pusat kuarantin, sehingga jam 8 pagi 23 Mei, sebanyak 271 pusat kuarantin telah beroperasi berbanding dengan 268 pada hari sebelumnya, yang mana 19,262 individu sedang menjalani proses kuarantin wajib. Semalam, seramai 582 rakyat Malaysia telah pulang ke tanah air dan dikuarantin wajib. Seramai 39,820 rakyat Malaysia yang pulang ke tanah air telah dikuarantin wajib sejak 3 April 2020, manakala 31,865 individu yang telah pun dikuarantin telah selesai
menjalani tempoh kuarantin mereka dan dibenarkan pulang. Kini pejabat kedutaan kita di luar negara sedang mendapatkan informasi tentang rakyat kita yang akan pulang ke tanah air. Mereka perlu memaklumkan kepada pejabat-pejabat kedutaan kita di luar negara supaya lebih mudah untuk kita pantau dan juga untuk kita uruskan kemasukan mereka ke negara kita. Kita tahu bahawa cuti musim panas akan bermula Jun nanti sehingga September. Jadi kita tidak tahu seramai mana yang akan pulang ke tanah air. Jadi kita telah pun meminta supaya pihak rakyat kita yang berada di luar negara untuk mendaftar, memaklumkan kepada pejabat-pejabat kedutaan. Ini seperti yang kita lakukan oleh kepada rakyat kita daripada Singapura. Apabila kita hanya membenarkan 400 satu hari daripada Singapura untuk cross merentasi sempadan Singapura ke Johor Bahru, dan mereka perlu mendapatkan permit ataupun kebenaran masuk ke negara kita melalui pejabat kedutaan kita di Singapura, pejabat pesuruhjaya tinggi kita di Singapura. Jadi lebih mudahlah kita nak manage kepulangan rakyat kita di luar negara ini daripada luar negara ini. Mengenai pelajar di kampus, apabila saya umumkan bahawa kepulangan mereka di apa penghantaran pulang mereka dihentikan sementara dan akan dimulakan, akan bermula pula pada 28 hari bulan. Ramai ibu bapa yang WhatsApp saya, pelajar-pelajar yang ada di kampus di sini merayu-rayu dan sebagainya kerana nak pulang juga. Mereka tentu miss hari raya ni. Kalau 28 hari bulan, dia kata dah miss tambah 3-4 hari hari raya. Suasana hari raya mungkin dah tak ada lagi. Berbagai-bagai rayuan. Jadi kita mesyuarat pagi tadi membincangkan perkara ini. Memang pelajar termasuk di dalam kumpulan yang kita benarkan pulang. Ya, kita benarkan. Ini bukan baru. Bukan polisi baru, dah lama. Sebahagian besar lebih daripada 50,000 dah pun dihantar. Balance mungkin lebih kurang 7,000 saja. Jadi tetapi kerana ada sebab-sebab tertentu dengan kerajaan negeri Sabah baru-baru ini, akhirnya kita terhenti sementara. Dan bila kita nak mula, baru 2-3 kali hantar, raya pula, cuti raya dan sebagainya. Jadi walaupun kita concern, kita prihatin tentang masalah student dan ibu bapa mereka ini. Jadi mesyuarat hari ini memutuskan supaya dipercepatkan penghantaran tersebut. Dan Menteri Pengajian Tinggi Datuk Yang Berhormat Datuk Dr. Noraini telah pun berbincang dan minta supaya KPT berbincang dengan pesawat yang membawa mereka pulang. Akhirnya telah pun mencapai persetujuan, mereka telah mencapai persetujuan iaitu penghantaran pulang pelajar-pelajar ke Sabah dan Sarawak ini bermula pada 26 hari bulan. Jadi hari raya ketiga lah kot, hari ketiga. Jadi saya harap ini melegakan ibu bapa dan juga pelajar-pelajar ini. Seramai 1,480 pelajar yang dijadualkan diterbangkan pulang pada 26 Mei ini, iaitu sebanyak 4 penerbangan dari Kuala Lumpur ke Kota Kinabalu yang dijadualkan membawa pulang 1,148 pelajar. Manakala 2 penerbangan dari Kuching ke Kuala Lumpur akan membawa pulang 332 pelajar. Dan untuk makluman, pelajar-pelajar yang akan dihantar pulang ini telah pun menjalani saringan kesihatan ataupun swab test di universiti masing-masing. Jadi saya harap
isu tentang pengantaran pelajar pulang ni dapat kita selesaikan dengan segera. Kita mendapat permohonan daripada jawatankuasa Rukun Tentangga ataupun KRT untuk mereka mengadakan rondaan di bawah skim rondaan sukarela di kawasan masing-masing. Mesyuarat bersetuju dan mesyuarat meminta supaya Kementerian Perpaduan Negara untuk menyediakan SOP KRT ini bagi melaksanakan rondaan SRS tadi yang saya sebutkan tadi, bagi memastikan ianya mematuhi protokol kesihatan yang ditetapkan oleh Kementerian Kesihatan. Kita bersetuju KRT terlibat kerana ianya merupakan salah satu program untuk memperkasakan komuniti setempat ataupun community empowerment ini. Saya dah sebut dalam ucapan saya yang lepas, dalam PC saya yang lepas, minta supaya ketua kampung, jawatan kuasa masjid, jawatan kuasa surau terlibat bagi membantu kerajaan ini. Dan kita mengalu-alukan permohonan daripada KRT ini untuk bersama-sama membantu kerajaan di dalam mengadakan rondaan mereka bagi memantau pematuhan SOP ini. Tuan-tuan dan puan-puan, ketibaan Syawal tahun ini amat berbeza daripada sambutan satu Syawal ataupun hari sambutan Hari Raya Aidilfitri. Kerana tahun ini kita sambut di dalam keadaan yang agak terkawal dan terpaksa mematuhi SOP-SOP. Kita tahu ramai yang agak kurang selesa dengan apa yang dibuat oleh kerajaan ini. Tetapi apa yang dilakukan oleh kerajaan adalah untuk kepentingan kita bersama. Bukan untuk menyusahkan sesiapa. Tetapi untuk memastikan kita dapat memutuskan rantaian COVID-19 ini. Rantaian penyebaran COVID-19 ini. Demi keselamatan diri kita, keluarga kita, masyarakat dan negara. Supaya akhirnya kita sama-sama boleh bebas apabila PKP ditamatkan. Oleh itu, saya meminta kerjasama daripada orang ramai yang sudah pun bersedia dengan sambutan Hari Raya ini supaya mematuhi setiap SOP yang dikeluarkan. Kita masih boleh menyambut Hari Raya ini bersama keluarga terdekat kita. Kita boleh menyambut Hari Raya ini bersama keluarga di dalam rumah kita sendiri. Betul, perlu patuh SOP tidak lebih 20 orang di dalam perayaan hari pertama tersebut. Tetapi kita masih lagi boleh merayakannya bersama keluarga yang kita sayangi ini. Saya juga ingin ingatkan bahawa aktiviti riadah secara berkumpulan tidak dibenarkan. Di dalam senarai list ataupun senarai larangan ataupun negatif list, tindakan yang boleh menyebabkan berlakunya perhimpunan ataupun perkumpulan tidak dibenarkan. Saya percaya malam raya, hari raya pertama, ramai yang nak bermain bunga api dan sebagainya. Ianya jika ada berlaku kelompok yang besar jumlahnya, ianya juga adalah salah dari segi SOP. Jadi saya harap bolehlah kita mematuhi setiap SOP yang dikeluarkan. Saya tahu seperti yang disebutkan saya dulu oleh Ketua Polis Negara di dalam mesyuarat tadi pun disebutkan bahawa pihak polis akan mengadakan rondaan seperti biasa untuk memantau pematuhan SOP ini. Jadi saya amat berharap supaya di hari raya ini tidak ada pun berlaku tangkapan ataupun yang di compound, yang disaman,
yang dihadapkan ke mahkamah untuk dihadapkan ke mahkamah dan sebagainya. Saya rasa tak perlu hari raya berakhir dengan perkara-perkara seperti itu. Sebab itulah saya merayu supaya patuhi setiap SOP supaya tidak ada siapa yang dikenakan tindakan oleh pihak berkuasa. Saya harap pemimpin-pemimpin masyarakat seperti yang saya telah seru sebelum ini memainkan peranan untuk sentiasa mengingatkan ahli komuniti di bawah mereka supaya mematuhi SOP dan mengamalkan kawalan kendiri. Jangan kita sia-siakan pengorbanan petugas-petugas barisan hadapan ataupun frontliners yang akan terus bertungkus lumus bertugas sewaktu kita bercuti untuk menyambut hari raya ini. Hargailah jasa mereka, PDRM, ahli angkat ATM, Jabatan Bomba dan Penyelamat, Jabatan Immigration Malaysia, RELA, APM, APMM, AKSEM, termasuk anggota Kementerian Kesihatan seperti doktor, jururawat dan pekerja-pekerja hospital yang lain yang terus akan bekerja menjaga kita semua untuk menjaga keselamatan kita semua. Mereka terus bekerja. Kita, sebab itulah bagi saya, untuk menghargai jasa mereka, kita patuhlah setiap perkara yang diperkenalkan, setiap SOP yang diperkenalkan oleh kerajaan, setiap peraturan yang diperkenalkan oleh kerajaan. Tuan-tuan dan puan-puan, hari ini hari terakhir bulan Ramadan. Besok, walaupun penyimpan mohon belum umumkan lagi, saya tak mahu mendahului penyimpan mohon. Dah umum? Okey, dah umum. Kalau dah umum, besok kita akan menyambut Hari Raya Aidilfitri. Diam tak diam, sudah 67 hari saya bersama-sama dengan tuan-tuan untuk melaporkan kepada tuan-tuan dan puan-puan mengenai keadaan harian mengenai COVID-19 ini di sidang harian saya. Di dalam saya menyampaikan maklumat terkini sebagai seorang manusia, tentu saja saya tidak terlepas daripada salah dan khilaf. Oleh itu saya, jika ada, saya memohon ampun dan maaf. Justru itu, untuk akhirnya saya ingin mengucapkan selamat Hari Raya Aidilfitri, maaf zahir dan batin kepada seluruh Muslimin dan Muslimat di seluruh negara dan di mana saja berada. Terima kasih. Walaupun saya masih ingin membuat seruan, terus kekal di rumah bagi terus kekal selamat. Stay home, stay safe. Terima kasih. Saya buka kepada soalan. Datuk Seri, semasa dalam tempoh PKPB, jika ada syarikat yang memerlukan pekerja, bolehkah majikan tu mengadakan temuduga? Dan bagi individu yang mendapat tawaran temuduga, bolehkah dia melakukan perjalanan rentas negeri? Okey, interview saya rasa zaman sekarang ni boleh dilakukan secara online, secara atas talian. Dan banyak negara-negara, malah banyak juga interview secara online ni dilaksanakan di negara kita. Jadi saya harap teruskan interview secara online. Bagi mereka yang mendapat tawaran pekerjaan dan perlu melaporkan diri, saya harap pergi ke balai-balai polis untuk mendapatkan permohonan, mendapatkan kebenaran untuk memulakan kerja mereka. Ya. Okey. Datuk Seri Nur Syamsiah bernama. Datuk Seri, sejak tempoh PKPB, kita dapati banyak parents dah bawa anak-anak diorang keluar untuk bermain di playground. So, adakah perkara ini dibenarkan? Seperti yang saya katakan, riadah telah pun dibenarkan. Riadah. Tetapi, seperti saya katakan tadi, bahawa sesuatu tindakan yang boleh menyebabkan perkumpulan tidak dibenarkan kerana termasuk di dalam list negatif lagi. Kalau kita bawa anak kita satu orang, dua orang, tidak ramai di situ,
perkara itu memang termasuk dalam riadah. Seperti juga saya kata, memancing. Memancing boleh dianggap sebagai riadah. Tetapi kalau di kolam yang biasanya tempat pertandingan memancing tu tiba-tiba ramai, tempatnya ramai, padat, ianya menjadi, walaupun dibenarkan riadah tersebut, tetapi kerana perhimpunan ramai itu menyebabkan tidak boleh. Kerana salah dari segi SOP, kerana ianya dianggap sebagai tindakan yang boleh menyebabkan berlaku perhimpunan. Jadi macam itulah, kalau kita bawa anak kita satu orang, mungkin dua tiga orang saja, mungkin boleh dibenarkan. Tetapi kalau dah menyebabkan perkumpulan yang ramai, ianya termasuk di dalam negative list yang menjadikan tindakan itu salah. Jadi ianya bergantung kepada keadaan itu. Dan tapi kita sebagai ibu bapa perlu sedar bahawa mendedahkan anak di tempat terbuka dengan orang yang ramai boleh menyebabkan berlaku perkara-perkara yang tidak diingini kepada anak-anak kita. Mungkin dari segi social distancing tak mungkin boleh berlaku kalau anak, kalau kanak-kanak bersama mereka. Dan kita ingat, kita mesti ingat yang membawa anak-anak itu adalah ibu bapa. Ibu bapa kita tidak tahu. Kalau ramai ibu bapa yang hadir bersama membawa anak mereka, kita pun tidak tahu status mereka, sama ada mereka bersih daripada COVID-19 ataupun tidak. Sebab itu kita perlu berhati-hati. Elakkan daripada bertemu di tempat yang ramai. Assalamualaikum Datuk Seri, saya Afiq daripada Bernama. Menerusi rekod yang dikeluarkan Jabatan Penjara sehingga 13 Mei lepas, lebih 20% penghuni penjara yang ditahan di seluruh negara ini kebanyakannya dihuni warga asing atas pelbagai kesalahan. Adakah tahanan dan petugas di Jabatan Penjara seluruh negara juga akan disaring? Soalan kedua saya adalah memandangkan petugas immigration di depot Bukit Jalil dan Semenyih akan disaring dan dikuarantin, siapa yang akan terlibat mengambil alih penugasan di depot berkenaan? Sekian, terima kasih Dr. Sri. Okey, setakat hari ini kita tidak ada laporan positif COVID-19 kepada penghuni-penghuni penjara. Tidak ada lagi. Ya, tidak ada. Setakat hari ini. Walaupun mereka terdiri daripada warga asing dan sebagainya. Mungkin mereka itu telah pun dipenjara lebih awal lagi, sebelum ada lagi kes yang melibatkan COVID-19 ini. Earlier, much earlier. Jadi tidak ada timbul isu itu lagi setakat hari ini. Mengenai petugas immigration yang menjaga depo, setakat hari ini kita telah pun membuat test, terutamanya di depo Bukit Jalil. Kita telah buat test dan setakat hari ini keseluruhan 114 pegawai dan mereka yang berkaitan dengan yang bertugas di depo tersebut didapati negatif 114. Dan saringan juga sekarang ini sedang dilakukan di depo Semenyih. Jadi setakat ini tidak ada isu lagi. Yang ada di kalangannya positif terpaksa dihantar ke hospital dan sebagainya untuk dirawat, yang memerlukan penggantian dari segi petugas-petugas di situ. Ya, setakat ini okey lagi, tidak ada isu. Alright, tak ada apa-apa. Terima kasih sekali lagi. Selamat Hari Raya, maaf zahir dan batin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.